بسم الله الرحمن الرحيم. وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي بدنياي الله الله يا رسول الله خذ بيدي. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. Syukurlah Allah sebagai penolong, Kaulah tempatku berlindung. Hasbunallah. أحزنه أمر فليقول لا حول ولا قوة إلا بالله. Maksudnya, sesiapa yang dikurniakan kepadanya nikmat, maka hendaklah ia memuji Allah. Dan sesiapa yang rezekinya payah dan susah, maka hendaklah beristighfar kepada Allah. Dan sesiapa yang dilanda kerunsingan, maka hendaklah diucapkan la haula wala quwwata illa billah. Hadis riwayat Al-Baihaqi. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. Kami dan seluruh kerajaan memasuki waktu petang karena Allah. Segala puji bagi Allah. Tiada sesembahan yang berhak disembah melainkan Allah semata. Tiada sekutu baginya. Semua kerajaan hanya miliknya dan segala pujian hanya untuknya. Dia maha berkuasa atas segala sesuatu. Wahai Tuhanku, aku memohon kebaikan yang ada di hari ini dan setelahnya. Sebaliknya aku memohon perlindungan dari keburukan yang ada di hari ini dan setelahnya. Wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari kemalasan dan buruknya umur tua. Wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari azab neraka dan azab kubur. Anda kini sedang mendengar Destinasi IKIM bersama Mona Jasman. Ayuh, laksanakan ibadah kurban anda bersama Halwan dengan pilihan pakej dan kos yang lebih murah di dalam dan luar negara. Info lanjut layari korban.halwan.org.my atau hubungi 011 205 11909. Inspirasi Info Islami hanya di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia. Terima kasih kepada anda yang masih setia bersama kami. Untuk waktu ini masih bersama saya Mona Jasman menemani anda sehingga jam 7 malam nanti. Dan untuk petang ini bersama Destinasi, perkongsian satu hari satu hadis. Dan hadis petang ini tentang pesanan untuk orang yang akan bermusafir. عن سالم أن ابن عمر كان يقول للرجل إذا أراد سفرا أدنوا مني أودعك كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يودعنا فيقول أستودع الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك
Maksudnya daripada Salim radhiyallahu anhu bahawa Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata kepada seseorang apabila hendak melakukan musafir, datanglah kepadaku. Aku ingin menyampaikan ucapan perpisahan sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan kepada kami. Kemudian beliau mengucapkan, Astauda'allah dinaka wa amanataka wa khawatima amalik. Maksudnya, aku menyerah kepada Allah urusan agama kamu, amanah kamu dan penakhiran amalan kamu. Hadis riwayat At-Tirmizi. Alhamdulillah, hadis ini hadis sahih dan pengajaran dari hadis ini, musafir adalah perjalanan seseorang daripada satu tempat ke satu tempat yang lain. Contohnya mengerjakan ibadah fardu haji ke Makkah, ianya boleh menyebabkan kesulitan dan kemudaratan kerana menimbulkan kesukaran, keletihan dan menghalang keselesaan, kerehatan serta kesempurnaan dalam beribadah sepanjang perjalanan. Justru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengajar para sahabat mengenai sunnah yang sangat baik untuk diamalkan apabila seseorang hendak melakukan musafir, ialah mengucapkan doa kepadanya. Astaghfirullah dinaka wa amanataka wa khawatima amalik. Kebiasaannya bermusafir akan menyebabkan hilangnya kesenangan dan keselesaan dalam melakukan amalan harian maupun beribadah. Oleh sebab itu, Islam telah memberikan rukhsah, keringanan kepada seseorang yang bermusafir. Sebagai Muslim, hendaklah kita mendoakan orang yang akan bermusafir dan berpesan kepada mereka untuk sentiasa bertakwa dan menjaga amalan ibadah sepanjang perjalanan tersebut. Jom sama-sama kita mendoakan Diyufur Rahman, tetamu Allah Subhanahu Wa Taala dengan lafaz Allahumma ja'al hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfura. Semoga Allah menganugerahkan haji yang mabrur, usaha yang disyukuri dan dosa yang diampuni. Amin amin ya rabbal alamin. Itulah doa yang kita boleh doakan khususnya untuk musim haji ini. Sama-sama kita boleh doakan kepada ahli keluarga kita, sahabat handai kita yang menjadi Diyufur Rahman, tetamu Allah di Tanah Suci, insya-Allah. Dan untuk para pendengar, terus sedia bersama kami insya-Allah. Selepas ini jam 5 petang kita akan bersama rancangan Raudah Jiwa. Dan untuk anda terus sedia bersama kami hanya di Destinasi IKIM. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. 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 Anda anggota koperasi atau usahawan koperasi mahupun individu yang berminat untuk mendalami ilmu tentang tadbir urus koperasi dan perniagaan?
Jom sertai kursus di Institut Koperasi Malaysia, IKMA. Kami menyediakan pelbagai jenis kursus dan latihan khas untuk para kooperator dan usahawan. Maklumat lanjut layari www.ikma.edu.my atau ikuti kami di Facebook Institut Koperasi Malaysia. Institut Koperasi Malaysia, pencetus minda koperasi negara. Ukirkan senyuman di wajah mereka sebagai tanda ingatan dan rasa cinta kita. Jadikan Aidiladha kali ini Aidiladha yang paling bermakna buat saudara kita di Palestin, Syria dan Yaman. Ayo bersama kita tunaikan ibadah korban kita melalui kempen ibadah korban di Bumi Anbiya Anjuran Aman Palestin. Layari laman sesawang www.jommenyumbang.com untuk maklumat lanjut. Jom lapor dan isytihar pendapatan sekarang. Maklumat lanjut di www.hasil.gov.my. Siti, kamu ni kejap solat, kejap tak. Jangan buat main-main, Siti. Sibuk, Mak. Masa terhad sikit. Manakah nak rehat untuk makan lagi? Nak cuci makeup sebelum solat lagi? Dah tahu masa tu terhad. Carilah sesuatu yang memudahkan. Kamu tengok Sisa tu. Sempat aja dia nak bersih dan tanggalkan makeup sebelum wuduk. Dia pakai hot set kosmetik Nuraisa, Mak. Nuraisa kosmetik mesra wuduk tu. Habis tu, kenapa kamu tak pakai hot set kosmetik Nuraisa juga? Nuraisa kan kosmetik mesra wuduk. Assalamualaikum.
Saya Datuk Dr. Haji Muhammad Fazilah Kamsah. Perasan tak kadang-kadang hati rasa tak tenang? Boleh jadi sebab jauh daripada Allah. Sebab itu kita dianjurkan untuk berkorban. Diri akan lebih tenang sekaligus akan dekat dengan Allah. Saya syorkan anda buat korban bersama Serantau Muslim. Untung berganda, pahala korban dapat, pahala sedekah pun dapat. Serantau Muslim akan bantu anda sedekah daging korban kepada fakir miskin dalam dan luar negara. Jom berkorban. Layari korbanmudah.com sekarang. Tak berulangi, layari korbanmudah.com. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa ash-shadidu bis-sur'ah, innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab." Maksudnya, bukanlah orang yang kuat itu dengan gagahnya bergusti, tetapi sebenarnya orang yang kuat ialah orang yang dapat menahan nafsunya ketika marah. Muttafaqun alaih. Kuala Terengganu 100.2. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kepada para pendengar yang masih setia bersama kami di Radio Eksekutif Aman Islam Malaysia Radio IKIM. Alhamdulillah, untuk waktu ini masih bersama Destinasi IKIM bersama saya Mona Jasman menemani anda sehingga jam 7 malam nanti. Dan untuk waktu ini bersama Destinasi jam kedua hari Isnin, kita membawa secara langsung di YouTube IKIM Media untuk tontonan anda, dan insya-Allah sebentar saja lagi kita buka ruang dan peluang untuk anda bertanya soalan kepada panel kita untuk petang ini 01129004 dan juga boleh tinggalkan di YouTube IKIM Media. Untuk petang ini alhamdulillah hari Isnin kita akan bersama rancangan Raudah Jiwa. Dan untuk Raudah Jiwa untuk petang ini kita alhamdulillah masih lagi bersama tetamunya yang berbahagia, Datuk Dr. Haji Muhammad Fazilah Kamsah, pakar motivasi untuk petang ini. Alhamdulillah. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihatin? Alhamdulillah. Sihat Datuk? Ana sihat, syukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih Datuk masih meluangkan masa untuk Raudah Jiwa pada petang ini. Masya-Allah, alhamdulillah. Dan untuk petang ini, Dato' akan membincangkan tentang kaedah memperkasa kepintaran emosi atau EQ. Itulah kita nak tahu lebih mendalam. Tapi untuk mukadimah ni untuk waktu ini, Dato', mungkin kita nak tahu terlebih dahulu apa itu kepintaran emosi atau EQ itu. Dan mungkin ada ciri-ciri juga orang yang rendah EQ. Itulah untuk mukadimah ni, silakan Dato'. Baik. Terima kasih Datin Mona ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua, pada Radio IKIM, pada semua para pendengar, para sahabat yang dapat bersama di Raudah Jiwa. Yes, sampai singgah ke laman ilmu ni. So, baik, dalam hujung-hujung ni, baik orang muda, orang yang dah habis muda, orang yang tak berapa muda, ya, ramai yang masih menghadapi masalah tekanan emosi, tekanan mental, ya. So rupanya bila kaji mereka ada kata tu EQ yang agak rendah ataupun EQ yang tergegat. Kalau orang sebut EQ lah, emotional quotient. EQ ataupun maksudnya dalam bahasa yang lebih mudah ialah apa nama kata tu, aras kemantapan emosi. Yakni dia ni ialah kemampuan kita ya untuk menggunakan emosi kita dengan cara betul, untuk mengurus emosi yang tergugat ataupun tercedera lah ya. So untuk apa? Untuk kurangkan stres, untuk dapat berkomunikasi dengan berkesan. Ni orang yang kena geser sikit kita terus keluar bawa kayu, bawa belantan pukul orang, itu nampak sangat emosi dia telah tergugat. Dia tak dapat mengawal emosi, maka itulah berlaku. Jadi konflik berlaku, ya, dan dia tidak empati, tak kesian, tak ada simpati pada orang lain. Dan inilah ya, bila kita dapat memperkasa kita EQ, kita akan dapat mengatasi cabaran dalam kehidupan, dapat menangani konflik, dapat membentuk jiwa khidmat. Itu yang Tuan Abah selalu tekankan, jiwa khidmat. Kita seronok bantu dan bersedia membantu orang. Dan jadi yang Tuan Abah perhatikanlah pengalaman mengcounter ribu ni, kes ni, antara ciri yang utama orang yang rendah EQ
yang tak dapat kawal emosinya, tak mantap emosinya, ya tak kenal diri sebenar, dia tak pandai bersyukur, asyik komplain. Watch out. Adakah anda dan Tok Abah masuk golongan tu? Ataupun dia mudah murung, mudah sedih, ya rasa runsing dan sebagainya. Ya, lagi sentiasa confused, bingung, susah nak buat perhitungan, susah nak buat keputusan, ya confused, dilema. Ini pun orang yang mungkin masalah rendah EQ. Ataupun dia terlampau risau. Aku risaulah kalau anak aku ni. Aku risaulah aku punya kerja ni. Aku risaulah aku kalau sambung belajar. Aku risaulah kalau anak ramai. Jadi dia sentiasa risau, sentiasa takut yang tak bertempat sebenarnya. Ya, sebab apa itu pun juga petanda EQ yang tergugat. Dan of course yang nampak mood yang berubah-ubah. Orang yang emosinya tergugat, dia tak suka campur orang, ya, selalu menjauhkan diri, ya, dia juga jadi loner, ya. Kadang dia nampak letih, cepat penat, tak bertenaga, ya. Ada yang susah nak tidur, ada yang sampai lebih sangat tidur sampai 14-15 jam. Ini orang dewasa, bukan kanak-kanak, bukan baby. 16 jam tidur, ni apa cerita? Itu ada masalah tu. Ada masalah, ya. So itulah dia. Dan apalah, pada dasarnya orang yang ada rendah EQ ni kadang terpisah daripada realiti kehidupan yang sebenar. Ya, dia tak dapat membezakan antara realiti dan fantasi. Dia jadi bingung, jadi confused, jadi susah nak berinteraksi dengan manusia, susah nak mengawal dirinya, ya, in the long run. Itulah antara mukadimah agak panjang tu tentang EQ. Ya, Alhamdulillah. Terima kasih, Dato'. Itulah, bila kita kata tentang EQ ni, macam-macam cara yang kita, kaedah yang kita nak perkasakan untuk nak mendapatkannya. Tapi mungkin, Dato', kita nak tahulah juga apa yang strategi atau kaedah yang kita boleh dapatkan EQ tu. Bagaimana, Dato'? Baik. Sebenarnya bila kita, soalan penting sangat ni, ya, bila kita menghadapi sebarang situasi, sebarang penyakit ataupun cabaran, untuk dapatkan solusinya kita kena tahu puncanya. Puncanya kita kena tahu dulu, barulah kita dapat mencari solusinya ataupun kaedah mengatasinya dengan lebih berkesan. Ya. Penyakit ni sebabkan bakteria ke, kuman ke ataupun virus. Kalau kuman lain ubat, kalau virus lain ubat. Kalau sebab cuaca, sebab haba dan sebagainya, lain ubat. Ya. So, apa antara punca yang kita menyebabkan EQ kita terjejas? Of course lah, minta maaf, ya, kita tak kena pesan secara direct. Pertama, of course, kita tak jaga ibadah. Kalau kita jauh dari Allah, maka takut-takut kita mudah stres. Bila kita jauh dari Allah, kita dekat dengan setan. Bila dekat dengan setan, memang tak ada manusia yang mengaku beriman akan tenang, ya, bila dia jauh dari Allah. Okey? So bila dia jauh dari Allah, tak kurang beribadah, maka dia pun jadi sombong. Siapakah orang yang sombong? Orang yang sombong ialah orang yang kurang berdoa, kurang mohon bantuan Allah. Itu orang yang sombong. Itu pun dia punya punca, dia EQ-nya rendah. Dan yang ketiganya yang Tok nampak, punca kita ada masalah EQ ni ialah kita tak nak mengaku kita ada masalah. Semua orang ada masalah, semua orang tidak sempurna, semua orang ada kelemahan. Termasuk yang bercakap ni banyak kelemahan. Jadi kalau kita tak nak mengaku, macam mana nak atasi? You tak rasa you sakit, takkan you nak cari ubat? You yakin you tak sakit, takkan nak pergi jumpa doktor? Gila ke? Itu jadi kita kena mengaku kita ada kelemahan, kita ada kekurangan, dan jangan salahkan orang lain bila kita menghadapi sebarang cabaran. Ya, itu punca yang ketiga. Okey, apalah yang tak dapat tidak, kita kadang ada masalah IQ sebab masalah tekanan hidup, ya. Lepas tu, ya, kadang-kadang dalam keadaan sekarang ni lah, ya, maaf, ya, gaji sekian-sekian, tapi barang mahal, situasi mencabar, ya, macam-macam cabaran. Tekanan hidup ni sangat real, ya. Yang dulunya golongan pertengahan, sekarang di golongan bawah handak. Ya, kita boleh pergi ke B40 walaupun dulu M40. Contoh, ya, contoh sebenar. Dan kenapa kadang-kadang kita ada masalah IQ? Inilah yang Tok Abah selalu bincang dan didik orang muda dan orang yang tak muda, bagaimana nak mengenal diri dan yakin diri. Kita bila tak yakin diri, tak tahu potensi diri kita, kita mudah mempunyai IQ yang terjejas. Jadi kadang-kadang kita dalam masalah sebab kesedihan, kematian dalam keluarga. Ujung-ujung ni Tok Abah
dapat banyak berita tentang kematian, ya, aksiden, meninggal, satu keluarga 4-5 orang meninggal serentak. Allahu Akbar. Awak tak boleh bayangkan, ya, tak boleh bayangkan kesedihan ataupun trauma yang mereka hadapi. Of course akan menjejaskan EQ. Ya, dan of course masalah stres yang tidak dikawal, ya. Lepas tu ni satu lagi punca EQ terjejas ialah ramai orang, tak apa selalu jumpa, ya, orang yang dia fokus pada benda yang tak penting. Yang kecil dibesarkan, yang besar diremehkan. Alah, jangan sibuklah tentang sembahyang-sembahyang ni. Dia orang dah tua kan, semua orang sembahyang lah. Dah pencen kan. Jangan risaulah, orang muda biarlah. Biasalah tu. Ini pun satu perkara meremehkan benda yang penting. Kerana benda tu kecil tapi dia fokus. Oh, alamak, jerawat ni kan kalau tak dirawat. Jerawat tu ialah, to some people jerawat is very important. Ya, tetapi pada umumnya jerawat ni tidak membunuh lah dan tidak begitu kritikal. Tapi dia punya risau, dia punya cerita, dia punya effort, dia punya usaha untuk menangannya, Allahu Akbar, sampai terjejas kegiatan lain. Itu maksud Abah dengan contoh. Dia fokus pada benda yang remeh tapi meninggalkan benda yang pokok, maka akan terjejaslah dia punya emotional quotient. Ya, dan of course selalu kita juga jumpa orang yang dia bertangguh-tangguh, dia fikir kenapa kau tak buat? Kenapa kau tak berumah tangga? Dia tengah fikirlah ni makcik, dia tengah cari calon makcik. Dan 15 tahun makcik dengar kamu cari calon. Yalah, umur saya pun baru 40. Makcik ni sibuk ni pasal apa? Jadi dia banyak sangat berfikir, kurang bertindak, maka dia akan menghadapi emotional quotient yang terjejas. Ini namanya analysis paralysis. Dia akan jadi lemas, dia akan tergugat sebab terlampau banyak membuat analisis, mengkaji, tak bertindak, sampai tak selesai masalah. Ya, ini dia. Apalah, ya, tak dapat tidak. Bila kita nampak dia punya punca tu, dengan sendirinya kita akan dapat bayangkan apa dia solusinya. Of course kita juga terjejas kita punya EQ bila masalah kesihatan. Artinya solusinya apalah, kita cari jalan untuk menyiapkan badan. Kita kadang ada masalah EQ sebab tak ada kumpulan sokongan. Awak macam kera sumbang, ya, tak ada orang bantu, tak ada orang nasihat, tak ada guru, tak ada sifu, tak ada mentor. Jadi kita tergugat emosi kita. Solusinya nampak tak? Kita pun nampak solusinya. Jadi cari guru, cari mentor dan sebagainya. Ya, don't apalah, tak dapat tidak, ya. Kita kena terima hakikat. Macam Datin Mona ni pun kadang kena kerja sampai petang, ya. So kadang-kadang tekanan kat tempat kerja. Tapi kalau kita seronok kat tempat kerja, walau kerja panjang masanya pun kita akan kurang stres dan masalah IQ tak terjejas. Ya, masalah berpunca dari tempat kerja, kadang bergaduh dengan kawan sekerja, kadang tak suka bos, kadang tak suka tempat parking ni. Tempat parking pun jadi isu, ya. Dan of course lah, kata tu, kadang pengalaman lama menghantui kita punya emosi yang semasa, ya. Itu sebabnya Omar selalu pesan, semalam adalah sejarah, besok adalah rahsia misteri, hari ini adalah anugerah. Jadi fokus pada hari ini, buat yang terbaik. Mudah-mudahan kita atas landasan untuk menjaga dan memperkasa EQ kita. Lepas-lepas ni nanti kita akan ceritakan dengan lebih khusus bagaimana kaedah untuk mengurus dan memperkasa IQ kita dengan lebih mantap, insyaAllah. Ya, insyaAllah. Alhamdulillah. Terima kasih, Dato'. Itulah, insyaAllah kita selepas sihat, selepas ini insyaAllah ada lagi banyak petua dan kesedaran untuk kita petang ini. Dan untuk waktu ini, Dato' dan para pendengar, kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini. Untuk anda, boleh hantarkan soalan anda melalui WhatsApp konti 01129004 dan juga boleh tinggalkan soalan anda di YouTube IKIM Media. Berehat seketika, kembali selepas ini untuk anda terus setia bersama kami hanya di Destinasi IKIM. استمروا معنا في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي لمبah Kelang 91.5 FM. عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Daripada Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bacalah Al-Quran, sesungguhnya ia akan datang pada hari kiamat memberi syafaat
kepada golongannya. Hadis riwayat Muslim. Radio IKIM membawa kepada anda lagu-lagu nasyid terbaik. Begitu indah dunia, siapapun kan tergoda. Ya Muhammad Rasulullah. IKIM memberi anda lagu-lagu nasyid yang mengusik jiwa. Akan terjadi. IKIM, inspirasi Inforia Islami. Ikuti laman Facebook IKIM FM untuk menonton sesi live. Yang berbahagia Datuk Dr. Haji Muhammad Fazilah Kamsa, pakar motivasi, membincangkan tentang kaedah memperkasa kepintaran emosi atau EQ. Dan untuk petang ini bersama Datuk, kita sambung kembali dan mungkin kita nak tahu apa langkah-langkah yang sesuai Datuk untuk kita ambil untuk meningkatkan kesedaran diri dalam konteks EQ ini. Silakan Datuk. Baik, Alhamdulillah. Ini tentu isu yang paling kritikal lah. Sebab kita tahu apa itu EQ, apakah cabaran-cabaran ataupun punca yang menggugat kestabilan kemantapan EQ. Sekarang kita bincang bagaimana mengurus EQ kita dengan lebih saksama supaya kita dapat mengurus diri, mengurus masa, mengurus nyawa. Sebab masa yang tinggal dalam hidup kita ni ialah nyawa kita. Jadi kadang kita terlupa bahawa aku kena urus time management ni benda simple je, tak. Time management is actually your life management. Kita mengurus nyawa. Kita tinggal 1 tahun di dunia ini, itulah nyawa kita. Nyawa yang tinggal cuma 1 tahun sebenarnya. Jadi kena urus sebaik mungkin. Baik. Jadi apa kaedah untuk mengurus EQ kita? Oleh kerana salah satu punca utama kita ada masalah EQ ialah sebab tak jaga ibadah, jauh dari Allah. Maka langkah pertama, jom kita perkemaskan ibadah. Dan selalu kita dipesan ala bizikrillahi tatmainnul qulub, dengan menghati Allah, hati akan menjadi tenang. Itu dia asas kepada mengurus EQ. Tenangkan hati, tenangkan fikiran. Sebab ramai orang fokus pada fikiran. Dia kata, emosi kita terletak kat fikiran. Separuh betul. Sebenarnya qalbu, hati. Hati mengawal fikiran. Fikiran mengawal tindakan. Tindakan mengawal hasil. Hasil mempengaruhi emosi dan perasaan. Mempengaruhi hati sebaliklah. Jadi yang paling utama ialah qalbu, hati. Jadi bila kita betulkan hati kita, maka hati yang positif, hati yang mantap, maka akan menyebabkan otak kita berfikir cara yang positif. Mana mungkin kita mengharungi hidup yang positif dengan minda yang negatif. Mana mungkin dapat berfikiran minda secara positif bila hati kita kotor. Dia berkait begitu. Jadi jaga ibadah dan doa, insyaAllah. Dan bila Tok Abah berjumpa dan mengkaunsul ribu kes, berpuluh ribu dah mungkin ada 30,000 kes kot Tok Abah kaunsul sejak muda sampai sekarang. Dan Tok Abah dapati punca utama mereka ialah mereka sebenarnya tak kenal diri. Jadi dalam usaha untuk membantu orang mengurus emosi, memperkasa dia punya kemantapan diri, jati diri dan sebagainya, Tok Abah bantu dia untuk mengenal dirinya. Muka kamu, muka ayah. Ikut kajian, ni sunnatullah. Ni Allah punya kerja. Sebab genetic factor, DNA factor,
maka orang yang muka ayah akan banyak ikut perangai ayah, ya, akan ikut sifat-sifatnya. Ni majoriti, tak semua ya. Dan maka dia punya hubungan dengan ayah pun juga mungkin akan ada cabaran. Sebab dia opposite attract. Ya, kalau kita berlawanan dia akan menarik. Sebab kalau magnet mesti berani, positif menolak. Sebabnya ramai orang yang muka ayah, dia ada masalah untuk ngam dengan pendapat ayah dia. Bukan tak sayang, bukan tak hormat, tapi susah nak ngam. Rupanya genetic factor gini. Bila mereka faham, maka mereka dapat kawal diri mereka. Sebab ilmu itu penting. Sebab itu akan bantu orang untuk mengenal diri. Ya, so daripada wajah, daripada nama, ya, semua ni ada unsur-unsur. Daripada dia anak nombor berapa, anak sulung, biasanya manja sebab emosi mak waktu mengandung kali pertama mak manja. Bila anak nombor 2 dia lebih confident, dia lebih berdikari. Tak semuanya begitu, tapi majoriti begitu. Kenapa? Sebab mak masa mengandung mak confident, mak ada pengalaman, mak ada ketenangan. Jadi rupanya urutan dalam keluarga ada kesan pada peribadi. Ya, kedudukan matahari, bulan, bintang waktu kita lahir, dilahirkan oleh ibu kita ada kesan pada peribadi. Ini maksudnya tarikh lahir kita akan juga mempengaruhi perangai kita. Ini bukannya meramal nasib ke apa, tak ada kena-mengena dengan benda-benda yang khurafat ataupun boleh menyesatkan tu. Benda syirik tu, tak. Ya, tapi untuk mengenal peribadi, dan Tok Abang buat kajian demi kajian untuk cuba mengenal diri kita. Untuk apa? Untuk keluarkan kita punya X factor, kekuatan diri, agar jati diri kita, EQ kita mantap dan dapat atasi kelemahan-kelemahan. Sebab salah satu cara untuk mengenal diri lah mengaku aku ada kelemahan, aku yang bertangguh-tangguh, aku yang mudah setap, aku yang bingung, aku yang susah nak buat keputusan. So Tok Abang buat kajian, rupanya antara orang yang susah nak buat keputusan ialah orang yang ini Allah jadikannya lahir antara 18 hingga 23 hari bulan. Ini kajian. Semua boleh berubah dengan apa? Dengan doa, dengan ilmu, dengan amalan, dengan istiqamah, dengan berusaha. Ya, ini sebab ni takdir mu'allak. Yang kita boleh berubah dengan ikhtiar, insya-Allah. Itu sebab itu Allah sekono. Ya, jadi bila kita kenal, patutlah aku bingung, aku stres sebab aku lahir 20 April. Padahal Nabi SAW juga lahir, diputerakan 20 April. Tapi Nabi sentiasa dibayangi, dibantu, diiringi oleh hidayah, oleh wahyu Allah. Maka Rasulullah SAW taklah bingung, tidaklah confused. Tapi kita manusia biasa ini, kita kena ikhtiar, ya, dengan izin Allah untuk dapat mengatasinya, dengan istikharahnya, dengan musyawarahnya, dengan support group kita, dengan WhatsApp group kita, dengan social media kita, dengan internet. Ini dapat membantu, ya, dapat membantu kita mengatasi cabaran-cabaran. Jadi mengenal diri ini sangat kritikal, dan Tok Abah berani mengatakan ramai kita ni walaupun umur dah 50, 60, 70, 80 tahun masih tak mengenal diri yang sebenar, dan ramai orang meninggal dunia membawa bakat-bakat yang hebat, membawa kehebatan yang terpendam, yang mereka tak terokai sampai mati. Itu sebab Tok Abah pernah membaca sindiran daripada seorang profesor. Dia kata apa? Tempat yang paling mahal dalam dunia ialah tanah kubur. Sebab ramai orang mati dengan membawa ilmu, membawa khazanah, membawa bakat, membawa potensi besar yang sangat bernilai, tapi dibawa mati. Maka tanah kuburlah tempat yang paling bernilai dalam dunia. Itu sindiran tu, bukan nasihat. Ya, jadi kita kena gunakan ilmu, bakat, ya, untuk jadi aset. Khairun nas anfa'uhum linnas. Ingat tu. Jadi itu dia. So kita kenal diri kita, kita atasi kelemahan kita satu persatu, maka kita akan ada EQ yang lebih mantap. Dan of course, kalau buat kajian demi kajian, rupanya salah satu cara untuk memperkasa EQ ialah bertemu cinta sejati. Cinta sejati bukan mesti dengan pasangan. Itu satu aspek. Cinta dengan kerjaya, dengan hobi, dengan keluarga, dengan agama, dengan ilmu, dengan so many things. Ya, kita boleh cinta dengan perkara yang bermanfaat. Ya, jadi cari cinta sejati, kita juga akan rasa penuh hidup kita, ya, lebih kata tu bermakna. Ya, dan of course perbaiki hubungan. Ya, kita perbaiki hubungan kita, sebab ini pun dituntut oleh syarak. Ya, sebab orang yang paling baik, orang yang paling banyak memberi manfaat pada orang lain, artinya kita kena berbakti, bercampur, berinteraksi, dan kita disuruh berjamaah.
Ya, takkan sama orang solat seorang dengan berjemaah. Yang kita disuruh pula datang awal ke masjid. Ya, takkan sama pahala orang di saf ketiga dengan saf pertama. Nampak? Cantiknya. Ya, Allah memberikan kita motivasi untuk kita memperbaiki hubungan, untuk berjemaah, ya. Dan selalu kita dipesan, you are who your friends are. Artinya sifat kita, EQ kita dipengaruhi oleh EQ orang-orang yang kita dampingi. Jadi kalau kita berkawan dengan orang-orang positif, EQ yang mantap dan sebagainya, dia akan menular kepada kita insyaAllah. Jadi justru berkawan dengan orang-orang positif. Dan of course satu lagi cara yang sangat ampuh, yang sangat mustajab, ya, untuk memperkasa EQ ialah sentiasa ceria dan bersemangat. Dan orang akan kata, dia cakap bolehlah, dia motivator bolehlah ceria sebab kita orang biasa. Kata pakar-pakar psikologi, barang siapa bangun tidur dalam keadaan positif, ya, dia akan positif dan ceria sepanjang hari. Jadi itu sebabnya Tuan Allah pesan dan pesan pada diri, pada anak-anak, pada semua orang yang pernah berinteraksi dengan Tuan Allah, bangun tidur dengan senyum. Jangan lupa bangun tidur dengan senyum, angkat tangan, menghadap kiblat, terus berdoa. Bangun tidur terus senyum. One positive thought in the morning dengan izin, the whole day will be positive. Ini kajian. Dan Tuan Allah telah amalkan dan memang yakin satu pemikiran positif di waktu pagi dengan izin Allah akan menyebabkan kita positif. EQ kita bermantap sepanjang hari. So jangan bangun tidur dengan masam muka, no matter what. Ya, so kita bangun dengan senyuman. Sebab kita bersyukur kita masih ada nyawa, ada kesihatan. Yang paling penting ada iman. Ya, bangun tidur senyum, ya, menghadap kiblat, terus angkat tangan berdoa. Paling kurang 30 saat. Magic ajaib akan berlaku. Kita akan ceria bersemangat, ya. Lepas tu kita buang sifat-sifat yang negatif. Ya, sombong, bongkar, takabur, riak, ujub ni, ya. Caranya itulah dia. Tuan Allah selalu pesan kan? Tolong cuci tandas. Ya, itu sebabnya Tok Abah sedih sangat bila ada mak, ayah lah. Dia bawa kes ke mahkamah bila anaknya yang dia berada di satu sekolah, dia suruh cikgunya bukanlah memberi hukuman tapi melatih anak murid untuk mencuci tandas, untuk membentuk sifat tawaduk, untuk ada cinta pada alam sekitar. Tapi bapaknya seorang peguam lah kan. Dia bawanya ke mahkamah, disuruhnya cikgu. Kisah benar. Di mana? Di Thailand ke? Tak, di Malaysia. Tok Abah sangat sedih. Ya, so mak ayah ni mendidik anaknya untuk sombong, untuk bongkak, untuk takabur, untuk malas, untuk tidak bertanggungjawab. Ya, so memang kita disuruh cuci tandas untuk membuang sifat sombong. Suruh buang sampah, suruh buang tai cecak kat masjid, kat surau. Ya, suruh ambil kasut orang tu kita ambilkan untuk mereka. Itu amalan-amalan yang disuruh, yang Nabi ajar, ya, untuk kita membentuk sifat yang lebih positif, tidak sombong, tidak riak, tidak takabur, tidak bongkak. So ini mudah-mudahan akan membantu kita semua. Allah, ya. Tuan Abah kena ingatkan balik semua orang, ya, nak cemerlang di dunia, di akhirat, di kubur, cari ilmu, berguru, cari mentor, ya, cari support group, ya, dan of course last sekali, ya, ini dalam masa yang terakhir ni, tolonglah tiap-tiap hari kita cuci muka, gosok gigi bagus, ya, sapu krim ke apa ke, pelembab ke, whatever, pemutih, lantaklah, no problem. Jangan lupa cuci hati tiap malam dengan solat taubat, istighfar, ya, memohon maaf, bermaaf-maafan, memaafkan orang, ya, sedekah bacaan Fatihah ataupun Al-Quran untuk mak ayah kita dan sebagainya. Ini semua kaedah yang paling simple, ya, di samping istighfar dan solat taubat dan sebagainya, tiap-tiap hari, ya, untuk mencuci hati, dan hati yang bersih akan merangsang minda yang positif dan seterusnya EQ yang mantap insya-Allah. InsyaAllah. Alhamdulillah. Terima kasih Dato' atas pencerahan. Dan untuk waktu ini Dato' dan para pendengar, kita akan berehat sekali lagi Dato'. Kita akan kembali selepas ini bersama para pendengar. Untuk anda boleh hantarkan soalan anda melalui WhatsApp konti 01129004 dan juga boleh tinggalkan soalan anda di YouTube IKIM Media. Berehat seketika, kembali selepas ini untuk anda terus setia bersama kami hanya di Destinasi IKIM. Balik Pulau, Pulau Pinang, 102.7 FM.
Mereka punya visi dalam pelbagai sisi. Galilah emas dalam diri melalui darah 3 Nabi. Mereka berpersonaliti penuh potensi. Und ja, ich danke euch allen für IQ. Mereka kompetitif dan berpendirian tinggi. Pegangan adalah tanya agama. Mereka ada kelebihan dan maju Apa yang saya boleh hadapan. bagi balik? Maksudnya takkan saya nak belajar bahasa Korea untuk faham drama saja. Mereka punya suara penuh semangat wajar. Selagi mana ada semangat untuk belajar, teruskan. Suara anak muda, pelapis bangsa, penentu hala tuju negara. Dalam Khabar Orang Muda diekspresi bersama Nur Hayati Paradi setiap Rabu 9 malam hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami. The power of remaining positive, whatever the situation, can never be underestimated. We are all here for a limited period of time. Is it worth it to spend any of that time in a dismal mood, being negative? The true test of being a servant to Allah is to remain positive is when challenges become difficult. Remaining positive keeps one's mind in the right state of balance and often opens resolutions to the problems at hand. Here are some tips that can help you in shifting your mindset. 1. Shift your thoughts. Be conscious of your thoughts, especially when life just isn't going your way. The moment you see that you're diving into frustration, agony, sorrow, and low self-esteem, shift your thoughts by thinking about something completely unrelated. This breaks the pattern of self-pity, mind-created stories, and negative downward spiral. What makes us different from other Allah's creations is our ability to control our thoughts and think for ourselves. 2. Find the lesson. There is a lesson to be learned from every situation. No matter how unfortunate the situation may appear, recognize the beautiful lessons waiting to be discovered. Sometimes lessons are expensive, but every problem is a learning opportunity in disguise. Understand this and be appreciative for the experience. 3. Attitude of gratitude. Start counting the blessings and miracles in your life. Start looking for them and you shall find more. What's there not to be grateful? You are alive and breathing. Realize how lucky you are and all the abundance in your life. Whether you're positive or negative, the situation does not change. So we might as well be positive. As with any habit, the habit of remaining positive in all situations takes practice and a commitment to yourself to take control. Mahukan pelbagai informasi terkini? Teruskan bersama kami di IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Inspirasi Inforia Islami hanya di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia. Terima kasih kepada anda yang masih setia bersama kami. Untuk waktu ini masih bersama Destinasi IKIM menemani anda untuk rancangan Raudah Jiwa. Dan Alhamdulillah masih bersama untuk petang ini bersama yang berbahagia Datuk Dr. Haji Muhammad Fazilah Kamsah, pakar motivasi, membincangkan tentang kaedah memperkasa kepintaran emosi atau EQ. Dan masih lagi bersama para pendengar, boleh hantar soalan anda melalui WhatsApp konti 011-29004004 dan juga boleh tinggalkan soalan anda di YouTube IKIM Media. Dan untuk waktu ini, Dato', ada beberapa soalan yang kita dapat pada waktu ini di WhatsApp konti. Ada yang bertanya, Dato', bagaimana EQ dapat memberikan manfaat dalam kepemimpinan dan pengaruh efektif? Bagaimana, Dato'? Silakan. Itu soalan menarik tu. Bagus, terima kasih yang bertanya ni. Ya, sebenarnya sebelum kita dapat pimpin orang lain, kita kena pimpin diri kita dahulu. Jadi macam mana seorang pemimpin nak memimpin orang lain kalau dia gagal memimpin dirinya? Dan salah satu kepemimpinan diri yang paling penting adalah dapat mengawal emosi, stabil emosi. Ya, ada pemimpin kena kritik sikit, melenting, sentap, merajuk, macam-macam. Nampak sangat dia punya EQ-nya rendah dan dia akan hilang aura dirinya sebagai seorang pemimpin. Jadi bila ditanya bagaimana, apakah EQ dapat memberikan manfaat? Of course. Bila kita EQ kita mantap, kita akan stabil, kita akan nampak matang, kita akan sabar, tenang, berfikiran jauh. Ini sifat-sifat pemimpin yang cemerlang. Yang kalau sentap, tak boleh kena tegur, yang sentiasa narsisistik, macam mana kita nak jadi pemimpin? So, EQ seorang pemimpin amat kritikal. Sebab dia kena pimpin diri dia dulu dengan tenang, sabar, berwibawa, cari ilmu, ya, cari solusi, fokus pada solusi, bukan fokus pada masalah. Sebab Ta'bah selalu dipesan oleh guru-guru Ta'bah, ya, jangan cari salah orang. Pemimpin, jangan cari salah orang, jangan cari siapa yang salah, cari apa yang tak betul. Jom kita sama-sama betulkan. Sebab pemimpin pun buat salah, pengikut of course,
banyak buat salah. Jadi jangan sibuk cari siapa yang salah, tapi cari apa yang tak betul, kita sama-sama betulkan. Pemimpin kena betulkan diri sebelum dapat membetulkan orang yang dipimpin. So EQ amat mantap, sangat penting. Ya, Alhamdulillah. Terima kasih Dato'. Semoga bermanfaat untuk para pendengar. Dan ada satu soalan lagi di WhatsApp konti 01129004 004 bertanya, dalam konteks kerja Dato', bagaimana EQ dapat membantu untuk menghadapi tekanan dan stres? Biasalah kalau kerja tu memang penuh stres, cabaran dan sebagainya. Bagaimana menghadapinya? Itu dia ya. Rupanya tu sebabnya Tok Abah tadi tu sebut apakah antara ciri orang yang EQ-nya rendah. Ya, antara ciri orang yang EQ rendah ni orang yang tak kenal diri. Jadi kita kena kenal diri kita. Bila kita kenal diri kita, maka kita akan tahu apa kekuatan kita keluarkan, apa kelemahan kita atasi, ya, apa kita yang bakat kita keluarkan, maka kita akan dapat mengawal stres kita dengan lebih berkesan, ya. Dan of course orang yang orang yang rendah EQ, orang yang tak tahu bersyukur. Jadi macam mana kita tidak stres sebab kita tak bersyukur? La in syakartum la azidannakum. Barang siapa bersyukur, aku tambah nikmat. Jadi bila kita dapat memperkasa EQ kita dan belajar untuk benar-benar bersyukur, maka Allah akan beri nikmatnya mencurah-curah. Jadi kita pasti ya akan kurang stres dan lebih berjaya dalam kerjaya, dalam kehidupan, dalam rumah tangga dan sebagainya. Ya, itu sebabnya penting sangat EQ ni dalam menghadapi tekanan dan stres dan sebagainya. Sebab itu sebabnya Tok Abah pernah pesan dulu, kita stres bukan sebab banyak fikir, tapi sebab kurang zikir. Jadi dengan zikir, dengan ala bi zikrillahi tatmainnul qulub, dengan zikir, dengan ingat Allah, kita akan lebih tenang, EQ bertambah mantap. Jadi bila kita mantapkan EQ dengan zikir, dengan kaedah-kaedah yang sewajarnya, maka kita dapat mengatasi tekanan, kurang stres dan dapat bertindak dengan lebih berkesan. Dan satu lagi last ya, berkaitan dengan soalan ini, didapati bahawa kajian psikologi mengesahkan orang yang ceria gembira akan menghasilkan prestasi yang terbaik. Orang yang sedih, yang kurang ceria, yang ada EQ, masalah EQ, susah nak mempersembahkan ataupun mengeluarkan prestasi yang terbaik. Jadi bila kita bahagia, kita ceria, we can produce our best, so to speak, dengan izin. Jadi sangat penting ya kita mantapkan EQ untuk mengawal tekanan, mengurus stres dan maju ke depan dengan hebat. Ya. Tok Abah nampak ada lagi satu soalan. Ya, betul. Ada satu soalan di YouTube IKIM Media. Bertanya Dato' Zalina Muhammad Nur. Boleh saya tahu apa cara-cara untuk bangun pagi dalam keadaan positif? Bagaimana mahu mengawal perasaan kita untuk tidak sentiasa berfikiran negatif? Bagaimana? Wow. Zalina Muhammad Nur, soalan yang sangat bagus ni. Ya, ini pun soalan yang Tok Abah sentiasa tanya pada dia. Tok Abah, yalah kita cakap kita bangun tidur dengan positif, macam mana? Ya, kadang-kadang kita mimpi dikejar hantu, dikejar rimau, macam mana? Okey. So Tok Abah pesan pertamanya pada diri Tok Abah, dan pada anak-anak Tok Abah sendiri. Sejak mereka kecil, Tok Abah akan sebut, jangan tidur sebelum memprogramkan minda. Of course, Tok Abah akan sebut apa? Jangan tidur sebelum solat taubat, sebelum istighfar 100 kali, sebelum memaafkan semua orang sebelum tidur. Ini Tok Abah dah sebut sejak 45 tahun yang lepas. Dah ratus ribu kali Tok Abah sebut. Jadi kenapa kita solat taubat? Untuk kita kata, ya minta ampun ke Allah, maka kita akan tenang. Ya, maka kita ni sentiasa buat dosa. Solat taubat dan lagi pun tidur itu ibarat mati. Jadi bila kita solat taubat, kita istighfar, kita akan dapat ketenangan. Ya, lagipun bila kita nak buat satu perkara, kita kena bertaubat dulu. Sebab ilmu, hidayat, kehebatan, EQ itu ibarat cahaya. Dan cahaya takkan masuk dalam hati yang gelap. Hati yang gelap sebab banyak titik-titik hitam sebab dosa. Jadi dengan kita bertaubat, hati yang lapang akan menarik hidayah, menarik kasih sayang, menarik rezeki. Jadi kita akan dapat menangani hidup dan memantapkan EQ. Okey. So, bagaimana kita nak bangun dengan positif? Dah kita solat taubat, istighfar, maafkan orang. Kita terus sambil baging, kita programkan otak kita. Sebab apa yang kita fikir sebelum tidur akan diproses, akan diulang oleh subconscious mind. Minda di bawah sadar kita sepanjang tidur kita. Jadi kita programkan, wahai Allah, contoh ya, wahai Allah, aku nak tidur sekarang ya Allah. Kalau aku masih panjang umur besok pagi, kejutkan aku pukul 5:30 pagi. Ya, dengan keadaan aku ceria, aku sehat, aku good mood,
aku bertenaga, aku bersemangat nak pergi kerja, nak pergi sekolah, nak pergi kampus, nak pergi kebun, tak kisahlah apa niat pun. So programkan minda. Apa yang kita programkan atau fikirkan sebelum tidur akan diulang-ulang oleh minda di bawah sedar. Bayangkan, wahai Allah, kejutkan aku pukul 5.30 pagi. Zalina bertanya tadi, macam mana nak bangun positif? Kejutkan aku pukul 5.30 pagi dalam keadaan sehat, ceria, good mood, bersemangat untuk pergi kerja. Apa jadi? Sepanjang malam otak akan mengulang dan bangun pagi besok, insyaAllah 5.30 pagi kita akan terkejut walaupun tak ada jam penggera, tak ada alarm clock. Dan Tok Abah kata apa? Bangun tidur, terus angkat tangan, terus senyum, angkat tangan, menghadap kiblat, berdoa selama 30 saat. Bila kita senyum selama 30 saat, apatah lagi sambil berdoa, 4 hormon akan dirembeskan oleh badan. Endorfin buat kita gembira, enkefalin buat kita sihat, endorfin bagi kita tenaga, dan satu lagi terlupa yang keempatnya dia akan menyebabkan kita sistem badan kita akan jadi hebat. Sistem badan kita akan sentiasa mantap, hebat, ceria. Serotonin. Yang keempat adalah serotonin, iaitu hormon yang menyelaraskan setiap fungsi dalam badan. Jadi kita akan sehat, akan cemerlang, akan bahagia, akan ceria setiap pagi. Bangun tidur senyum. You cannot go wrong. Sebab one positive thought in the morning will make your whole day positive. Dan bagaimana nak positif? Orang bahagia mungkin tak senyum, kata orang tua-tua. Tok Abah ni orang tua. Orang yang senyum pasti bahagia. Sebab sains kata, bila kita senyum 20 seconds or more, endorphin make you happy. So endorphin yang dirembeskan oleh badan, dia akan dikeluarkan oleh badan atas arahan otak sebab kita senyum tadi. Dan enkefalin bagi kita sehat, endorphin bagi tenaga, dan serotonin membetulkan semua fungsi dalam badan. Wow, kita akan positif sepanjang hari, insya-Allah. InsyaAllah, Masya Allah, hebatnya. Itulah yang kita rasakan untuk kita cuba dulu kan. Kita bukannya tak boleh buat, kita boleh buat, tapi dia kena train diri untuk kita istiqamah, insya-Allah. Dan di akhirnya saya berterima kasih banyak-banyak, kami juga berterima kasih banyak-banyak kepada Datuk, dan insya-Allah Datuk, kita akan jumpa lagi. Jazakallah anakullah khair Datuk. Jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Dan untuk para pendengar, terima kasih kepada anda, dan untuk anda terus setia bersama kami di Destinasi IKIM, Inspirasi Infuriah Islami.
Alhamdulillah, hadza takbiri, Allahu Akbar. Tasbihun wa tahmidun wa takbirun. Kenapa perbuatan yang tidak baik, umpamanya zina, umpamanya menyusahkan orang lain, mencuri hak orang lain itu mendapat dosa? Kerana ia satu pekerjaan yang tidak baik. Sebaliknya, seseorang yang melakukan sesuatu yang baik sudah pasti akan mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Inspirasi Inforia Islami, semuanya di IKIM.